Okey, ini adalah radiator guard yang saya order melalui online daripada eBay. Okey, so barang ni ialah radiator guard untuk model Suzuki JSX1250FA. So ya, barang ini saya dah selamat terima daripada seller daripada UK. So ini adalah barangnya, guard, dan juga dua pieces foam, di mana foam ni kita akan stick di belakang frame ni ketika kita install pada motosikal nanti. Dan juga dua stiker ni ialah deco stiker, saya rasa mungkin untuk replace stiker ni lah kan. So dan juga ini stiker mungkin boleh kita tampal pada helmet ataupun motosikal. Dan juga disertakan di sini juga ialah instruction manual untuk kita pasang pada motosikal nanti. So nanti bila saya dah ready untuk pasang di motosikal, saya akan tunjukkan cara memasang radiator guard ni. Alright. Okay, saya sekarang ingin pasang radiator guard ni, RNG, pada motosikal saya. Actually saya dah buka dia punya cover. So sekarang saya nak install this RNG guard. Okay. Alright. Okay, saya dah pasang radiator guard ni. Ruangan dia agak terhad jugalah. So cover ni saya dah buka. So sekarang saya nak pasang radiator guard ni. Okay. Dia ada 3 skru kat atas, 1, di sini 2, dan ujung sana 3. Okay, so sekarang saya nak buka skru bawah ni, nak longgarkan. Okay. Okay, so sekarang saya nak pasang balik radiator cover ni. Wah, agak tough juga ruangan ni, agak sempit. So kita ketatkan skru. Okay, saya dah siap pasang radiator cover untuk saya punya motor Suzuki ni. Alright. Bawah ni. Nice.